Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah, kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Dengan izinnya sama-sama dapat menunaikan kewajiban yang telah difardukan kepada kita dan sama-sama berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita, untuk dunia kita dan untuk akhirat kita. Setelah Adam dan Hawa melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala, maka kedua-duanya dan termasuk juga iblis diperintahkan untuk turun ke dunia itu. Beza Adam dengan iblis, seperti yang telah kita bincangkan, iblis tetap dengan sifat takabburnya, tetap dengan sifat sombongnya. Sementara Adam dan Hawa datang penyesalan. Penyesalan di atas perbuatan mereka melanggar larangan Allah Subhanahu wa taala untuk menghampiri pohon yang dilarang. Limi diri kami dengan melanggar laranganmu, ya. Sekiranya engkau tak mengampuni kami, sebab hak pengampunan adalah hak Allah, ya. Wa tarhamna, sekiranya engkau tidak merahmati kami, ya, tidak memberi kasih sayang, ya, tidak belas kasihan kepada kami, lanakunanna minal khasirin, nescaya kan. Bila Adam dan Hawa letakkan di atas muka bumi itu, maka Allah memberi mereka petunjuk, kan, yaitu dengan menurunkan para nabi dan para rasul dan menurunkan kitab-kitab yang terakhir Al-Quran, yang terakhir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menjadi panduan kepada manusia di atas muka bumi itu untuk tetap berada di atas jalan yang membawa mereka kepada keridaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sekiranya kita nak balik semula ke tempat di mana datuk kita dan nenek kita Adam dan Hawa diletakkan oleh Allah setelah mereka diciptakan, maka kita mesti berpegang dengan petunjuk yang Allah turunkan. Kita mesti berpegang dengan apa yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mesti berpegang dengan Al-Quran, menjadikan Al-Quran
sebagai panduan hidup kita. Baru kita dapat balik semula ke tempat di mana nenek datuk kita Adam dan Hawa tadi mula-mula ditempatkan. Ya. Pentingnya kita berada jalan yang lurus tu sehingga dalam salat kita sesa mengulangi ihdinas siratal mustaqim. Ya. Salah satu dalam ayat dalam Fatihah ihdinas siratal mustaqim. Ya. Kita minta dengan Tuhan untuk kita tetap berada di atas jalan yang lurus. Ya. Okey, kita pergi seterusnya. Perjanjian yang membahayakan di antara Allah Ta'ala dan Iblis tentang kedudukan anak Adam. Itu perlu kita tahu. Ya. Kenapa Iblis tu kita perlu lihat, perlu rasai, perlu sedari bahawa Iblis tu sebagai musuh kita. Ya. Si dapat nak jadikan kawan. Kan? Jangan nak sombong. Sedahal aksi Iblis dapat menyesatkan saya. Iblis dengan saya baik, nyasib menyesatkan. Ya, jangan nak sombong ke diri. Ya, Iblis nya ada agreementnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ada perjanjiannya, ada permintaannya, dan permintaannya diperkenankan oleh Allah. Dan siapa yang mendapat implikasi yang daripada perjanjian tadi, daripada permintaan Iblis? Kita. Kan? Kecuali kita merasakan diri kita bukan anak cucu Adam. Ya, kecuali kita ngikut teori Darwin, kita tu barangkali daripada berok. Sebab setiap anak Adam nya terikat dan dia kena tahu apa permintaan Iblis yang telah Allah perkenankan untuk anak-anak Adam tu. Iblis adalah syaitan durjana dan jahat. Ya. Sekali-kali tidak ada kebaikan. Iblis tu untuk anak Adam. Untuk manusia tu di atas muka bumi. Ia disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran sebagai syaitan. Kita dah bincang awal-awal dulu. Syaitan tu artinya setiap sesuatu yang menjauhkan manusia daripada Allah. Setiap sesuatu yang menyesatkan manusia dari jalan yang benar. Maka dia adalah syaitan. Maka Iblis tu adalah syaitan dan dia adalah penghulu kepada segala syaitan. Ya. Sebab itu syaitan mungkin di kalangan jin, di kalangan manusia. Manusia yang menyesatkan manusia dari jalan yang benar, maka dia juga adalah syaitan. Walaupun dia kelihatan beragama. Kelihatan beragama lah. Kan? Tapi bawa ajaran sesat. Kan? Ngaku dirinya jadi Imam Mahdi, ngaku dirinya jadi wali, ngaku dirinya dapat wahyu. Kan? Ya. Jadi kadang-kadang dia adalah syaitan yang menyesatkan. Firman Allah Ta'ala, فَأَذَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ. Maksudnya maka kedua-dua yakni Adam dan Hawa ditipu oleh Iblis yang selaku syaitan dan dapat dikeluarkan dari syurga tempat yang kedua-duanya berada ketika itu. Jadi Allah menjelaskan fa'adzallahuma. Kedua-duanya itu ditipu oleh Iblis. Sebab ya saya katakan tadi, apa beza Adam dengan Iblis? Iblis dia durhaka dengan penuh kesedaran. Iblisnya durhaka kepada Allah dengan penuh kesedaran di atas sifat sombong, di sifat angkuh. Tapi Adam dan Hawa, dia melakukan dosa tadi kerana tipu daya yang begitu licik daripada Iblis. Dan kedua-duanya memang bukan merancang untuk durhaka kepada Allah. Jadi kita dah bincang yang lepas. Bagaimana dia memuju Adam dan Hawa. Sebab itu Allah menggunakan kalimah fa'adzallahuma. Artinya kedua-duanya tadi dah tertipu oleh syaitan. Ya. Akibat daripada itu, tipu daya syaitan tadi, maka mereka kedua kemudiannya dikeluarkan daripada syurga. Apa yang dimaksudkan dengan syaitan dalam ayat tersebut ialah iblis. Setelah iblis diusir keluar oleh Allah Ta'ala dari syurga, dalam keadaan ia dilaknat dan dihina oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, beza Adam dan Hawa dikeluarkan dari syurga, tetapi Allah bekalkan untuk keduanya petunjuk. Dibekalkan petunjuk huda.
Ya. Dan untuk anak cucunya disediakan nabi-nabi dan rasul. Pada zaman-zaman tertentu ada nabi, ada rasul, ada kitab. Tapi iblis dikeluarkan dari syurga dalam keadaan dilaknat oleh Allah. Dalam keadaan terhina. Ya, jauh dari rahmat Allah Ta'ala. Ia tidak menyesal sedikit pun. Tangga kita. Seadanya rasa nyesal. Dalam dunia itu pun kita ada jumpa panggil iblis itu. Hanya mula salah apa seadanya nyesal. Ya. Nya menginayai orang, nya ada nyesal. Kadang-kadang nya puas hati. Ya, nya puas hati dapat melakukan tadi. Ia tidak menyesal sedikit pun. Bahkan tidak pernah bertaubat kepada Allah. Dan semakin bertambah sombong dan angkuh. Ia telah melakukan kejahatan ke atas Adam alaihissalam dan anak cucunya sehingga hari kiamat. Setelah itu berlakulah satu bentuk perjanjian antara Allah Subhanahu wa taala dengan iblis. Ya. Jadi iblis tu bilanya keluar daripada syurga, dihalau oleh Allah Taala, dikeluarkan dalam keadaan hina, mesti ada rasa nyesal. Bahkan menjadikannya lebih dendam kepada anak cucu Adam. Ya. Seolah-olahnya mengatakan, jaga kita orang, sekelip mata pun tak orang saya akan lepas daripada tipu daya aku. Ya iblis. Ya. Jangan kita merasakan iblis tu ada masanya. Nya akan setiap ruang yang ada, kesempatan yang ada, nya akan menyesatkan, berusaha untuk menyesatkan anak-anak Adam dari jalan Allah Ta'ala. Apa perjanjian iblis dengan Allah Ta'ala? Perjanjian tersebut mengandungi beberapa perkara. Satu, iblis memohon kepada Allah supaya dipanjangkan umurnya hingga kiamat. Ya. Iblis tu Allah Ta'ala panjangkan umurnya hingga kiamat. Bayangkan. Ya. Ada yang mau juga di situ kan? Nak berguru dengan iblis kan? Ya. Boleh sih minta umur. Ya. Kita pun kalau dipanjangkan umur, ribuh lain lah. Mun tak nanya orang yang umur dah 90 lebih tahun. Kan? Ya. Hidup je dah mulai terasa sebab gengnya dah sedagi. Nak pergi ngopi dengan cerita baru, saya ada cerita lama. Kan? Ni ada geng lagi dah. Cuma kita lihat hikmah Allah Ta'ala tu. Bila umur orang dah 70 lebih tahun, 80 lebih tahun, dan ia akan kelihatan sama aja. Coba kita dalam, kalau kita lihat zaman kanak-kanak lagi. Perasaan si kita, saya tu merhati perkembangan kanak-kanak. Masa darjah 6, dengan darjah 5, darjah 4 boleh berkawan. Tapi bila nya naik tingkatan 1, dah tengah tahun tingkatan 1, nya si mau berkawan lagi dengan darjah 6. Walaupun nak darjah 6 ya, dulu masa nya darjah 6, darjah 5, best friendnya. Sebab apa? Proses nak dewasa. Nya si mau dilihat lagi kanak-kanak. Tapi manusia tu bila umur dah 70 lebih tahun dengan umur 80, 90 dah sama aja. Kan? Sakit pala tu, dok lama sikit tahan. Jadi seolah-olah satu level. Kan? Jadi kita manusia tu, kalau umurnya terlalu panjang, akhirnya, kan? Satu, nya pun akan terasa sunyi. Yang kedua, katakanlah anak semua dah meninggal. Umurnya 100 lebih. Kan? Cucunya cucu dengan anak pun sama. Lagi-lagi cucu pun dah tua-tua, dia dengan cicit lagi. Kan? Ya. Saya pernah jumpa orang yang tua yang nyaganya cicitnya. Kan? Asyik sama. Sebab yalah orang tua dulu kan kahwin awal, orang perempuan dah. Umur belasan tahun dah kahwin. Kemudian Allah Ta'ala baginya umurnya panjang. Kan? Ya. Yang nyaganya cicit, dia dengan cicit. Ya. Sebab anak-anaknya pun sempat nyaga, dah tua juga. Kan? Okey. Tapi iblis tu tadinya minta kepada Allah Ta'ala dipanjangkan umurnya hingga kiamat. Maknanya sampai hari itu iblis tu masih ada. Firman Allah Ta'ala, Qala Rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'asun.
Iblis memohon dari Allah dengan katanya, wahai Tuhanku, tangguhkanlah umurku sehingga hari kebangkitan, hingga hari kiamat. Ya, enggak kita iblis pun nya kenal Allah Taala. Nya berdoa, dia, Rabbi katanya. Ya, wahai Tuhanku. Bila kita mengatakan Rabbi, ya Rabbi, kita mengatakan, wahai yang mencipta diriku, yang menjadikan diriku, yang menentukan rezeki untuk diriku. Jadi iblis tu, bila dia kata Rabbi, artinya dia dengan penuh sedar bahawa dia mengakui Allah yang menciptanya. Wahai yang mencipta diriku, wahai yang menjadikan diriku, wahai yang menentukan hidupku. Fa'anzirni. Berilah aku tempoh. Tangguhkanlah kematianku. Ya. Ila yaumi yub'atsun, hingga hari kiamat. Kan? Dia minta dengan Tuhan. Jadi doa tu khas untuk iblis, jangan nak melahal imam baca lepas sembahyang. Ya. Takut nanggap idea. Dah Rabbana, Rabbi tu baca juga kan. Takut dia berkenan pula. Orang lain semua dah mati. Kita si mati-mati. Sahati juga kan. Ya. Jadi doa tu iblis saja macam. Jangan melahal. Nanggapnya ada Rabbana siya, Rabbi siya nak baca doa tu. Kan. Sebab. Saya satu ketika semayang. Seorang yang baca doa. Saya sih pastilah apa pandangan orang lain. Tapi saya rasa dalam Quran tu. Bukan semua doa yang kita untuk jadikan bacaan untuk kita sebagai doa. Ada yang khusus untuk orang tertentu. Ada seorang yang berdoa, ada doakan doa Nabi Isa alaihi salam. Dalam Quran, wahai Tuhan turunkanlah kami makanan daripada langit. Kan? Ya? Jadi, saya beberapa kali semayang orang belakang orang tu, nya baca doa ya, tapi saya harap-harap mudahan ada juga makanan turun dari langit. Nak je turun-turun. Kan pengikut Nabi Isa alaihi salam yang minta ke Nabi Isa, wahai Tuhan, wahai Nabi Isa, langkah kalau Allah turunkan makanan dari langit ketika adanya sudah terkepung tadi sebagai perayaan kepada kita. Ya. Dan akhirnya Nabi Isa pun berdoa, minta, dan Allah turunkan makanan dari langit. Ya, tetapi dengan satu amaran yang cukup keras. Apa amaran Allah Ta'ala? Kalau lepas diturunkan makan dari langit tu pun, ya, kamu masih nak kufur kepada Allah, mula lepas dia kufur, ingat, nya akan diazab dengan azab yang pedih, azab yang lebih dahsyat daripada azab orang lain. Jangan. Jadi saya sih paling amin doa ya. Sebab muncul makanan turun dari langit kan. Ya, jadi bukan semua doa-doa yang dalam Quran ya sesuai untuk dibaca. Kan? Ya. Okey, jadi doa tu tadi ingat Pak seharinya imam jangan baca doa tu khas. Doa iblis tu. Ya. Walaupun dalam Quran tapi Allah nak menceritakan tu adalah doa iblis. Wahai Tuhan tangguhkanlah hingga hari kiamat. Tapi siapa rasa ingin nak hidup ke kiamat tak bolehlah baca kan. Okey. Sebab dalam doa tadi sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, ini yang menjadikan umat ini satu umat yang terbaik. Kalau umat Nabi Musa minta sama juga makanan turun di langit, Allah bagi. Umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat tak ada minta. Hatta di saat mereka kelaparan, di waktu mereka diboikot oleh orang musyrikin Mekah, mereka makan daun-daun kayu, kulit-kulit kayu, 3 tahun kena boikot. Kita jumpa pun dalam hadis-hadis, para sahabat jumpa, ya Rasulullah, kena Tuhan nurunkan makan dari langit. Sedak Quraisy, apa bahasa kita nangga tek? Nangga kita makan apa bahasa kita orang Sarawak? Jeles bukan jeles. Kita nangga orang makan dalam nak liur apa? Entengok, ngantengok. Bahasa kita entengok. Saat orang Quraisy nangga kita makan entengok, nangga kita makan dari syurga nyaman-nyaman. Kan? Mesti ada. Mereka menghadapi dengan sabar. Ketika peperangan Khandak,
peperangan Khandak berlaku musim sejuk dan para sahabat kelaparan. Yang kita baca hadis kan, Rasulullah meletakkan batu di perutnya kerana lapar. Ya. Sahabat datang dan jumpa Nabi yang menceritakan tentang laparnya tadi. Kemudian mereka melihat Rasulullah meletakkan batu di perut, ikat batu. Akhirnya si jadi nak mengadu kepada Rasulullah SAW tentang mereka lapar. Yang ada berlaku mukjizat. Mukjizat yang tetap selari dengan alam tu. Seorang sahabat pulang ke rumah nanggap Nabi lapar. Tanya isterinya, ada si apa-apa di rumah kita? Isterinya ada sedikit gandum. Dan seekor kambing, anak kambing yang masih kecil, belum besar lagi. Ya. Katanya, buatkan makanan. Sembelihkan kambing. Ya. Isterinya buatkan makanan, masakkan daging kambing. Kemudian isterinya pesan, bagi tahu Nabi secara berbisit. Jangan pada rami-rami lah. Sebab orang tengah lapar, tengah ada makanan kan. Kelak berderu, orang datang makanan sikit. Ya. Isterinya pesan, bagi tahu Nabi secara berbisit. Jangan pada kuat elak dengan orang lain kelak. Makanan si banyak tu. Ajak Nabi aja. Sahabat dia datang jumpa Rasulullah, ya Rasulullah. Saya dah sediakan sedikit makanan di rumah saya. Tapi cukup untuk engkau. Dan berapa orang saja ya Rasulullah. Datang Nabi SAW. Terus nyeruk. Jom kita pergi rumahnya tu. Ada makanan di rumahnya nun. Dah kawannya tu tadi dah susah hati. Kan? Rasulullah panggil semua. Jom kita pergi rumahnya untuk makan. Tapi para sahabat meyakini. Kan? Kalau Rasulullah yang ajak, ibu bingung. Bila dengar bunyi orang ramai datang ke rumah, bininya yang dengar ramai orang datang. Dah, ngelepakkan lakinya. Maka dah dipadah dah katanya. Padah dengan Nabi berbisit tu, mestinya dah ramai-ramai. Akhirnya bagi tahu dengan isterinya, Rasulullah yang ajak. Dan isterinya tadi bila dikata Rasulullah yang ajak, Allah dan Rasulnya hama mengetahui. Tapi Rasulullah pesan dengan sahabat tadi, biar aku yang ngamut makanan. Jangan tu buka tudung periuk ya. Dan Rasulullah para sahabat pun berbaris bersusun ambil makanan, beri roti, ambil makanan. Semua dapat makan dan ada lebih lagi. Ya, makanan yang dalam periuk. Ini mukjizat. Tapi tetap berlaku secara mengikut sunnah alam. Macam mana ikut sunnah alam? Belih kambing, masak dan gandum. Kan? Para sahabat tidak datang kepada Nabi ya Rasulullah. Kita tu nak menghadapi musuh. Lapar. Tak ada masa nak masak. Boleh sih minta dengan Tuhan malaikat datang mbak makanan daripada syurga. Kita makan sak kuat sikit. Sak bertenaga. Ini si ada. Ini beza umat Muhammad SAW dengan umat yang terdahulu. Nisi ada minta nak disegerakan. Ya? Jadi itu sebagai ingatan kita kadang-kadang bukan semua doa yang kita jumpa dalam Quran. Oh tu ada macam doa tu. Baca. Kan? Takut salah baca doa tu tadi. Doa tu doa iblis. Lalu Allah menjawab permohonan itu dengan berkata. Ya? Allah makbulkan doa iblis. Tentu kita heran. Iblis tu maksiat kepada Allah. Kerana Allah memakbulkan doa yang bermaksiat kepada Allah. Ya. Kita kadang-kadang selalu madang orang siap dah Tuhan nak perkenankan doa kau tu banyak dosa tu. Ya. Bahkan kadang-kadang kita melakukan perbuatan-perbuatan yang selari dengan akidah kita. Minta dengan wali-wali dalam kubur. Kan? Doa minta dengan wali-wali. Ya Syekh Fulan bin Fulan. Ataupun dalam setengah orang, kalau orang tarikat, madad lana ya Syekh Abdul Qadir Jailani. Kan? Tolonglah kami wahai Syekh Abdul Qadir Jailani. Kan? Ya? Madad lana, kalau orang Syiah, madad lana ya Husain. Kadang datang kubur yang orang yang dianggap wali. Kan? Ya? Di Sarawak tu saya tahu lah. Kan orang mari kubur koting je lah katanya wali kan. Ya, kalau di Indonesia pergi kubur-kubur nak syekh-syekh dodolok apa sunan-sunan, minta wahai sunan, saya datang jauh-jauh dari Semirah Padi itu saya datang. Kan? Saya hajat saya ialah agar perniagaan saya dimajukan.
Minta. Bila kita nanya, kenapa perlu minta dengan wali-wali? Kenapa perlu minta dengan orang yang dianggap salih, orang yang mati? Orang salih yang dah mati pergi kuburnya. Oh, kita tu kotor, kita tu banyak maksiat, kita tu suci. Doa kita siapkan sampai kepada Allah. Jadi kita minta sidanya tu untuk nyampe doa kita kepada Allah. Ya, satu pemahaman yang salah. Ya, kita doa terus kepada Allah. Ya. Jadi iblis tu, ya, iblis tu maksiat kepada Allah. Durhaka, direct. Allah suruh sujud. No, aku semua sujud. Ya. Bahkan takabur lagi. Ana khairum minhu, aku lebih baik daripada Adam. Jawab lagi. Kita manusia tu menembiak ke penjawab, apa kata kita? Aku cabik mulut kau tu kelak. Iblis tadi, bila ditanya Allah Ta'ala penjawab. Kita kadang-kadang ada ditanya orang kena hormat, kena takut, tahu kedudukan orang. Kita si jawab, kita diam. Ya? Bukan kita salah jawapan, tapi kita menyedari dengan siapa kita bercakap. Kadangnya marah-marah dengan kita diam. Kena sejawab, gini aku nak jawab. Katalah Agung marah dengan kita, nak jawabkah? Ya? Kita menghormati kedudukannya, kita tahu kedudukan. Tapi iblis tu dijawab. Ya? Jadi, kenapa Allah perkenankan doa iblis? Ya. Satu, Allah tu maha memperkenankan. Ya. Walaupun iblis maksiat tadi. Yang kedua, ya, amal saleh seseorang itu tetap ada nilai di sisi Allah. Iblis tu Allah perkenankan doanya kerana ada doa, karena sebelumnya iblis adalah seorang yang begitu taat kepada Allah. Dan Allah itu maha adil kepada hamba-hambanya. Okeylah, dulu kau pernah taat, dulu kau ahli ibadat yang kuat, aku perkenankan. Sebab itulah kita juga, di antara satu jalan kita untuk kita Allah perkenankan doa kita ialah kita mendahulukan dengan amal-amal saleh. Kita baca Quran, kita bersedekah, kan? Jadi dari situ kita boleh mudah dengan amal saleh itu Allah memperkenankan doa kita. Ya. Jadi walaupun iblis itu tadi maksiat, Allah perkenankan. Apa jawab Allah Ta'ala? Allah perkenankan permintaan iblis. Qala fa innaka minal munzarin ila yaumil waqtil ma'lum. Maksudnya Allah berkata, sesungguhnya engkau adalah dari kalangan orang yang ditangguhkan umurnya, yakni tidak dimatikan sehingga pada waktu yang termaklum, yaitu hingga hari kiamat kelak. Ya, kita sih boleh bayangkanlah macam ni rupa iblis kena tu. Kan? Yalah barangkali selalu orang kita membayangkan bila iblis tu muka orang tua berjanggut, muka kerepot kan dah terlalu tua. Kan? Ya. Jadi Allah perkenankan permintaan iblis dan Allah kata fa innaka minal munzarin. Engkau termasuk di kalangan orang yang dibagi tangguh. Ya, artinya hingga kiamat. Sebab yang si mati, iblis malaikat si mati. Malaikat tu hingga kiamat. Belum lagi kita dengar pengumuman bahawa Jibril telah meninggal dunia. Adalah manusia nama Jibril ada. Dekat Kampung Busur mereka ada seorang nama Jibril. Ya, Jibril dah meninggal lah. Kan? Hanya ada kedai makan dekat Bau dulu kan. Saya kalau pergi Bau, pergi Serikin selalu singgah kedainya makan. Kan? Jibril dia dah meninggal. Tapi Jibril yang nurun wahyu masih hidup. Belum mati lagi. Okey. Iblis antara yang ditangguhkan hingga ke hari kiamat. Iblis yang derhaka mengakui bahawa Allah Ta'ala adalah Rabb yang ia memohon doa kepadanya. Permohonan iblis telah diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menerusi ayat 80 surah Sad yang bermaksudnya sesungguhnya engkau adalah di kalangan orang yang diberi penangguhan. Ini umurnya ditangguh, dipanjangkan hingga kiamat. Jadi iblis si bingung. Nyenenggal kita orang, ini time mati aku, selagi belum kiamat, belum mati. Jangan main dengan iblis. Okey, ya pertama. Iblis Allah panjangkan umurnya hingga kiamat. Dan kita boleh bayangkan. Macam ni pengetahuan iblis itu tentang manusia.
Artinya iblis tu tahu perangai kita, apa keinginan kita, apa kemahuan kita. Dan benda ya sama sepanjang zaman. Ni ada beza. Ingin nampak muda dan suka dipuji nampak muda. Kan? Orang zaman dulu pun mau macam dia, zaman kini tu pun sama juga. Betul sih. Ya. Ada orang daripada kena kita nampak tua kira, kecil hati, bersadu dengan kawan. Ya tadi jumpa aku, padahnya aku tu nampak dah tua katanya. Kecil hati. Ya. Daripada lagi muda, asak hati sampai ke rumah senyum. Ini manusia. Keinginan nak kekal ya ada, keinginan nak kekal semuanya ada dalam diri manusia. Dari dulu. Keinginan nak kuat, keinginan nak power ya ada. Sebab ialah ubat dia dari zaman dulu sampai kini tu tetap laku. Ubat kuat kan. Ya. Jadi keinginan nak hebat ya ada dari dulu sampai kini tu. Tapi ada sih pernah keinginannya sih berubah, cuma bentuk aja yang berubah. Artinya zaman dulu mungkin kemewahannya bentuk lain, kini tu bentuk lain, kan? Ya. Jadi tetapi ciri-ciri apa yang ada dalam diri manusia tu, keinginan, kehendak, kemahuannya sama aja sepanjang zaman. Dan iblisnya tahu semua benda tu. Iblis tahu sini kelemahan kita manusia. Dan iblis tahu waktu ni saatnya paling sesuai untuk nak menyesatkan manusia tu. Dan iblis tu dalam menyesatkan manusianya tahu tahap-tahap ni, level-level ni, paling kurang setakat ni. Ya iblis. Sebabnya si pernah berputus asa daripada nak menggoda manusia. Contoh kita tu, mula dihalanginya kita jangan sembahyang. Siapa semayang juga. Okey kata iblis. Kau semayang. Tapi apakahnya? Kau dah nak semayang. Semayanglah si ku ngacau lagi. Macam ni nya. Menjadikan semayang kita si dapat pahala. Okey kau semayang. Tapi aku akan usahakan supaya semayang kau si diberi pahala oleh Allah. Maka dia datangkannya ria. Kita semayang ala kadar. Jangan tak melepas batuk di tangga, ditanya orang udah semayang, udah kan? Macam kita pergi kanak-kanak dulu lah. Pakai melepas tanya mak depan mak Allah pada. Dah semayang, udah kan? Paling kurang si dapat pahala. Ataupun paling-paling sembahyang kita pahalanya kurang. Ya pun dah satu kejayaan bagi iblis. Sepatutnya kita dapat markah 100%, tapi kita sembahyang dapat 20%. Sebab yang kita baca dalam hadis kan, bila kita sembahyang kita akan belalai di hati kita sehingga kita dalam sembahyangnya boleh ingat. Dalam sembahyang subuh tadi boleh teringat. Lepas tu nak jumpa geng minum di sini. Kunyap-kunyap, satok, kopi break, sini lagi. Mohon tengah sembahyang maghrib boleh mikir. Lepas tu nak pergi supermarket ni. Apa nak dibeli, apa pesan orang rumah tadi. Lekat isyak tolong tak singgah kelak beli barang tu. Dalam semayangnya boleh ingat. Kan? Ya? Kadang-kadang semayang imam baca panjang. Nya sempat rawan 2-3 gig supermarket. Dah salam baru balik semula ke masjid. Iblis datang ngembak ya. Macam ni yang mengurangkan pahala salat kita. Ya? Sebab nya dah tahu di sini kelemahan manusia. Dan kelemahan setiap orang kita sih sama. Kan? Nya tahu Pak GPI lepas tu nak pergi sini minum dengan bininya. Kan? Nya tahu okey. Nya start kalam pala. Itu apa makan minggu ya ti apa Kan? Datang balik betul sih kadang-kadang. Orang tu lepas isyak nak pergi situ, nak pergi ke supermarket. Waktu pun lepas tu nya nak pergi lundu. Nya dah start mikir dah. Jaya ni nak dipakai tu. Nak pakai peri ke nak pakai bau kan? Sebab pakai peri kelak takut ramai orang. Dalam semayang start merancang. Iblisnya kita tu semua dah. Hari tu ada 4 ringgit pengilan. Rumah siapa nak dipenghilan hari tu? Dalam semayangnya. Kan? Okey. Iblis datangnya tahu setiap orang apa yang sedang seseorang itu fikirkan. Apa program kita hari itu? Kan? Yang kedua. Ya. Apa permintaan iblis yang diperkenankan oleh Allah?
dan bahayanya untuk kita. Iblis telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mengganggu dan menghalang anak cucu Adam alaihissalam dari mengikuti jalan yang lurus. Firman Allah Ta'ala, Qala fabima aghwaytani la'aq'udanna lahum siratakal mustaqim. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Maksudnya iblis berkata, maka karena engkau wahai Tuhanku telah menghukum aku sebagai makhluk yang sesat, demi Allah aku akan tetap mengganggu dan menghalang mereka, yakni Adam dan anak cucunya, dari jalan yang lurus. Kemudian aku datang menipu mereka dari sebelah hadapan, belakang, kanan dan kiri. Dan akhirnya tidaklah engkau dapati kebanyakan mereka menjadi orang yang bersyukur. Tangga kita. Iblis tadi setelah dia minta umur panjang, apa tujuannya minta umur panjang? Adakah saja-saja nak hidup? Atau pakainya nak berdengah dengan Adam, tangga kau mati, aku belum mati. Dia minta panjang umur bagi memenuhi perasaan dendamnya kepada anak Adam alaihissalam. Dan dia berjanji di hadapan Allah. Bukannya berjanji depan speaker. Bukannya berjanji depan yang di Pertuan Agong. Bukannya berjanji depan TYT. Dia berjanji depan Allah. La'aqudanna lahum. Kan? La di sini bukan maknanya la li taukid, menunjukkan untuk menguatkan keazamannya. Aku akan bersungguh-sungguh untuk menyesatkan anak-anak Adam ini dari jalan yang lurus. Aku sih main-main katanya. Aku akan serius, akan sungguh-sungguh menggunakan seluruh tenaga, keupayaan, potensi yang ada pada aku untuk menyesatkan anak Adam. Dan didetailkan lagi olehnya. Aku akan mendatangi mereka dari sini, dari hadapan, dari belakang, dari kanan, dari kiri. Ayat yang saya katakan tadi. Kesungguhannya kepada anaknya akan menggunakan pelbagai cara dan kita tidak selamat daripada iblis dari mana-mana arah. Mun kita si hati-hati. Tangga kita. Ya. Iblis mengakui Allah yang telah menghukumnya menjadi makhluk yang sesat. Namun usaha iblis hebat sekali. Dengan berani ia bersumpah di hadapan Allah. Sekalipun ia mengetahui usaha yang dilakukan itu akan mengakibatkan dihumban dalam neraka. Allah Ta'ala telah memberi jawaban dengan mengatakan, Qala khruj minha maz'uman madhura. Laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Keluarlah dari syurga sebagai makhluk yang hina dan dihalau keluar dari syurga. Sesungguhnya sesiapa di antara mereka yang menurutmu, tetaplah aku akan memenuhi mereka neraka jahanam dengan gulungan kamu yang durhaka semuanya. Jadi tadi iblis nyamada kesungguhannya kelak katanya sehingga nyamadah dengan Allah, engkau akan dapati sebagian besar manusia akan bersyukur. Maksudnya apa? Iblis tu menggunakan taktik si puas hati dalam diri manusia untuk durhaka dengan Tuhan. Si puas hati dengan harta, si puas hati dengan pangkat, si puas hati dengan dimilikinya. Disialah manusia akan banyak sesat. Ayah bahaya. Bila si syukur, akhirnya terjerbak. Ayat yang dikatakan iblis. Ya. Kemudian Allah kata apa dengan iblis? Allah menghalau iblis dan Allah bagi amaran kepada anak-anak Adam. Kalau kamu mengikuti iblis, terjerbak dengan tipu daya iblis, maka mereka semua akan dimasukkan dalam neraka seluruhnya dengan kamu. Ayat peringatan dengan kita ya. Supaya kita berhati-hati dengan iblis. Kan? Okey, ajaklah untuk pagi itu. Dua perkara pernyataan iblis kita akan sambung lagi. Ini ada berapa
yang kita pahami tentang iblis itu setelahnya keluar dari syurga tadi, bagaimana dia berusaha untuknya menyesatkan anak-anak Adam alaihissalam dari jalan yang benar. Dan apakah jalan yang iblis sendiri mengakui orang yang si dapat disesatkan? Kelak. Iblis tu bagus juga. Nya madah juga kasihannya. Nya berterus terang. Durhaka dengan Allahnya terus terang. Kemudian macam siapa yang boleh terselamat dari tipu daya iblis pun yang madah juga. Ya, yang kita nak tahu, insya-Allah. Jadi nak tahu, datang minggu depan. Ada kan minggu depan nak? Ada insya-Allah. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.